Beach villa room. Oh, dia sama je. Oh, siap ada. Adik. Oh, adik. You see this? You got bubble here. Why, man, it's so fantasy. Oh, I thought you said you're not gonna go. Oh, tu, dia tengah buat tu. Ibu sesuatu pernah nampak. Kalau kat sini kan nak pergi kan ada anak-anak kan. Boleh tutup kat sini. Saya mahu tidur kat rumah. Oh, ni boleh tutup. Okay, you tidur kat sini. Siapa nak tidur kat rumah? Kau tak mahu dessert. Tak mahu. Ada soft drink kat sini, semua complimentary. Boleh, boleh ambil jam ini. And then besok saya akan reshape balik. If you say it's nature. Esok kita tidak akan ke mana-mana. Enjoy. Kita duduk. Have you ever been here? Yeah. Can we walk? You want? Tidur sini ya. Tidur sini. You don't scare to the lizard? Lizard tu kat luar lah. Ah, nak lah kerja dekat bilik tu Okma lah. Itu yeah, baru tidur lah mana. Okay kau, set up okay. Right, okay. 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 Mama, you have to. Nampak tadi kalau Swiss nak buka blind pun semua macam mana? Ha? Macam apa? Ada blind? Oh, ni buka. Ada blind. Tak nak lah buka. Maaf, kalau Swiss nak buka lagi. Dia ada 1, 2, 3, 4 page. So, kalau kita nak on off, tekan kiri atau kanan je. Kalau kita tekan kenapa ni tak reflect? Okay, let it go off. Watch a movie. Okay, on. Kita akan masuk sini. Okay. And then ada blind juga. Semua sebelah sini untuk naikkan dia. Dan sebelah sini untuk turunkan dia. Okay. Okay, naikkan turunkan. Okay, okay. Nak tutup. Nak tutup macam mana? Tak ampu. Oh, untuk lampu. Lampu tadi cari pitch ni, tekan ni sampai kita dapat lampu. Master light. Kalau nak tidur kan, ada sleep tu. Tekan je sleep. Nanti dia akan di sleep lampu. Dim semua. Except standing light kat tepi tu. Kena tutup minimum. Dia punya sleep ya, bawa ke sleep. Apa ni? Oh, kaki. Kejap.